Hi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sekarang pukul 8:30. So, saya nak mandikan si kecil ni. Nampak tak? Tutup. Okay. Ingat nak okay, hari ni saya nak buat, aduh ya, saya gatal kepala ni. Okay, sebenarnya kan, kalau biasanya kalau saya nak buat sesuatu tu kena ada mood kan, kena ada mood. Kalau mood tak okey, rasa macam tak nak buat. Tak tahulah kalau korang macam mana kan. Kalau saya, mood tak okey, dia macam bila nak buat benda lain, dia jadi macam macam terpaksa. So dia punya, orang kata, aura diri dia nak buat benda tu, dia macam tak happy lah. Sebab tu bangun pagi jangan baca negatif. So bila kita bangun pagi, kita baca bab negatif, ataupun kita dengar benda negatif, ataupun kita lihat benda negatif, automatik kita punya automatik kita rasa macam mood kita rasa macam down, macam tak nak. Negatif ni kan tak bagus kan. Pagi-pagi dah dapat benda negatif, so macam kita nak buat sesuatu dah lain. Ha, sebab tu awal pagi kita kena sedut benda yang positif. Ah, apa salah ni? Okay. Tak, sebenarnya macam ni. Bangun pagi, macam biasa pagi, kalau nak kejutkan anak, memang kena ambil sedut aura-aura yang positif. Biasa kalau bangun pagi kejutkan anak tu, mestilah of course anak tu mesti menangis kan. Macam mana nak tarik dia jangan nangis? Saya akan cuba peluk dia dulu kan. Belai-belai kat belakang badan dia, usap dan semua tu. Lepas tu bawa dia terus ke bilik air. Dia tetap menangis. Tapi kita dalam masa yang sama, kita cakap dengan dia, kita sayang kat dia, kena mandi, cakap benda baik-baik. Tak lama nanti dia ikut. So, alhamdulillah dia okey lah. Allahuakbar. Okay, lepas tu, si anak saya yang kecil ni, kuku dia panjang tau. Pagi-pagi tadi, dia dah pandai capai. Dia dah pandai capai. So, bila dia dapat capai muka, dia tarik. Allah. Habis. Calang muka. Sekejap lagi nak kena potong kuku dia. Sepatutnya potong kuku semalam, Isnin kan. Tapi semalam tu lah kalut sangat buat benda lain, sampai terlupa nak potong kuku anak. Nah, ini baru nak potong, tak apalah. Sebab kalau tunggu esok, takut lagi panjang kan, dia calak. Habis dia calakkan benda-benda lain kan. Habis dia calak muka dia kan. Okay, lepas tu pasal yang apa tu, yang latuk tu, macam saya memang tak makan benda masam. So, korang yang makan masam mungkin sedap lah. Sebab orang lain makan yang suka masam, dia kata sedap. Ha, macam saya, bagi asam boy pun saya cakap tak sedap. Sebab asam boy pun saya tak makan. So, macam semalam tu nak try. Semalam tu saya try lah tu kan. So, korang janganlah terasa. Saya minta maaf dan minta ampun salah silap saya. Minta maaf sangat, okay. Manusia ni memang kena terima nasihat orang. Baik ke buruk ke, terima je. Ha, nombor dua, sama ada kita nak guna ataupun tak guna, terpulang. Yang pertama, kita kena terima. Tak payahlah nak berlawan ke apa ke. Terima je. Yang kedua, kita nak pakai ke tidak, itu wallahualam. Bayangkan ada lagi baki 5, lagi 6 eh. Lagi 5 lagi video ataupun 6 video, termasuk video ni lah. So, bukan bermaksud saya lepas habis cabaran ni saya tak nak buat video dah. Mungkin saya dah tak buat video hari-hari. Penat. Penat. Melainkan saya tak kerja benda-benda lain. Contoh saya tak, bagian lain saya tak kerja. Saya macam fokus pada video, mungkin saya boleh lah buat hari-hari. Tapi saya ada banyak kerja lain, banyak komitmen nak kena settlekan. So yeah, harap korang enjoy video yang bosan ni. Saya tahu yang orang tengok ni pun bosan. Saya tengah bosan, korang tengok pun bosan. Sama-sama kita bosan. Okay. Okay lah, itu saja video kali ni. So kita jumpa video akan datang ke? Kita jumpa video esoknya, okay. Rumah saya ni dekat dengan sekolah. So, bila cikgu tu bagi
Kan ada perhimpunan kan. Cikgu tu bagi nasihat ke apa ke, dengar sampai rumah. Okay, dah. Sebab nak mandikan anak, nak cuci kuku tangan dia. Lepas tu nak pergi hantar lori dekat tempat niaga. Okay, itu sahaja video kali ni. So, jangan lupa subscribe channel. Kalau suka, like. Kalau tak suka, oh no. Okay, kalau suka, like dan komen dekat bawah. Dan saya minta korang satu, follow saya punya Facebook, Instagram dan Twitter. Okay, kalau ada lah tiga ni. Kalau tak ada, tak apa. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.